abang tak boleh parking. Ah, boleh boleh boleh. Boleh boleh, saya kerabat raja. Saya kerabat raja. Saya kerabat raja. Saya kerja. Saya tak bodoh. Saya tak bodoh. Saya tak bodoh. Pak cik bodoh. Mana boleh datang? Pak cik bodoh lah pak cik. Pak cik banyak. Pak cik sangat bodoh. Saya tak bodoh. Lah. Awak bodoh. Awak yang bodoh. Tak ada use. Tak ada use. Kau jangan belajar saya.